مع السلامة في أمان شيخنا. الله ربي ارحم مربي روحنا. عين المحب بدموعها زنا يا شيخنا يا شيخنا. روعا على افتراق من قد أحصنا. غواضنا بأسوات محاسنا. شرفه الله في جوار نبينا. يا ربنا يا ربنا ما سلام في أمان لشيخنا. الله ربنا الله رب ارحم ربي روحنا. فاعفو إذا لم ترضى من أعمالنا مربي روحنا. دوما دعاء أن ربنا اغفر شيخنا. Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, dan saya menangis di kaki beliau, merindukan beliau. Saya katakan saya ingin jumpa. Rasul berkata belum waktunya. Saya katakan butakan mata saya tidak mau melihat asal bisa melihatmu. Maka Rasul berkata, sebelum usiamu 40 tahun kau sudah jumpa denganku insyaAllah. Usia saya sekarang 37 tahun. Seandainya ada sesuatu terjadi, teruskan perjuangan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teruskan panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teruskan perjuangan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.